Selamat sejahtera. Saya Sanjana Rakyat Ramizan dari kelas Reka Bentuk Industri. Saya pelajar daripada Jabatan Reka Bentuk dan Komunikasi Visual. Saya merupakan pelajar daripada Politeknik Ibrahim Sultan Johor Bahru. Tujuan saya buat video ini ialah ingin menerangkan tentang final project saya iaitu puzzle chair. Saya akan menerangkan tentang perabot dulu. Itu perabot merupakan satu peralatan yang memberikan kemudahan kepada manusia dalam melakukan kehidupan seharian mereka. Perabot terdiri daripada meja, kursi, almari dan sebagainya. Perabot diperbuat daripada kayu, besi, plastik dan sebagainya. Kebanyakan perabot boleh didapati di kedai perabot atau kilang perabot. Perabot juga mempunyai permintaan yang tinggi dalam pasaran dan harga perabot juga mahal. Ini merupakan puzzle chair saya. Nama projek ini adalah puzzle chair di mana khaskan kepada pelajar antara umur 4 hingga 6 tahun, iaitu budak tadika. Puzzle chair ini sesuai untuk digunakan dalam kegunaan pembelajaran mereka. Contohnya, membuat kerja sekolah dan aktiviti pembelajaran seperti membaca buku dan melukis. Puzzle chair ini juga mudah digunakan oleh pelajar di mana memberi keselesaan ketika mereka melakukan sesuatu kerja. Saya membuat beberapa lakaran sebelum membuat final design, iaitu thumbnail, edition dan idea development. Ini merupakan final design saya. Sebelum saya membuat final project saya, saya membuat final saya membuat beberapa mockup dengan menggunakan plastik board. Saya membuat mockup ni dengan pelbagai bentuk dan pelbagai fungsi dan pelbagai saiznya. Ini merupakan final mockup saya, iaitu final design final saya. Ini merupakan final project saya dan akhirnya selesai juga. Ini gambar pertama ialah kursi saya dan kedua menunjukkan kursi dengan meja. Dan gambar ketiga iaitu akhirnya menunjukkan bila kursi masuk ke dalam meja ia nampak seperti puzzle. Oleh sebab itu saya menamakan projek saya iaitu puzzle chair. Saya juga menyediakan panel banting supaya ia menolong untuk menjelaskan secara terperinci untuk pengguna dan mereka dapat faham cara mengguna puzzle chair ini dengan baik dan mereka akan gunakan dengan cara yang betul. Kesimpulannya, puzzle chair ini akan memberikan kemudahan dan keseronokan kepada pelajar tadika. Puzzle chair ini dihasilkan dengan desain yang unik dan tiada dalam pasaran. Puzzle chair ini akan menyebabkan ruang dan memberikan keselesaan untuk para pengguna. Puzzle chair ini mempunyai pelbagai fungsi dan fleksibel untuk digunakan. Sekian, terima kasih.